Cobaan 1, 2, 3. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala hadzal nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa nasarahu ila yaumiddin. Amma ba'd. Yang dihormati lagi dikasihi saudara pengurusi, Tuan Imam, saudara yang menganjurkan pengajian kita pada malam yang berbahagia ini, ahli-ahli jawatan kuasa, seterusnya muslimin muslimat, hadirin hadirat, tuan-tuan dan puan-puan, para jemaah, anak-anak yang dikasihi sekalian. Syukur alhamdulillah kita masih lagi berada di permukaan bumi Allah. Mudah-mudahan kehidupan kita sentiasa dirahmati, diberkati dan diredai oleh Allah. Baik, kita masih lagi mempelajari kitab sunnah yang terlupa. Sunnah-sunnah yang kita barangkali terlupa. Maka kita mengkaji, mempelajari akan beberapa bab tentang sunnah-sunnah Nabi SAW. Sunnah Nabi artinya perbuatan atau perkataan atau pengakuan daripada Nabi ketika mana Nabi masih hidup, ada di kalangan para sahabat yang mengerjakan, melakukan, kemudian diketahui oleh Nabi, langsung Nabi mengiyakan, membenarkan. Itu juga termasuk dalam bab hadis, termasuk dalam bab sunnah. Dua perkataan yang barangkali berbeza, tetapi dari sudut mafhumnya adalah sama. Kadang-kala disebut sunnah, kadang-kala disebut hadis. Ya, baik. Kita masih lagi membicarakan bab solat 2 rakaat ketika bertobat daripada perbuatan dosa. Apa artinya? Maksud daripada tajuk yang kita nak bahas, yang kita nak pelajari ini, ketika mana kita merasakan perbuatan yang telah kita lakukan itu berdosa, bukan sekadar kita rasa-rasa, kita agak-agak, tapi memang benar, memang betul berdosa. Bila kita terasa, oh betul lah tegahan larangan Allah, tegahan larangan daripada Nabi, tapi aku buat, berdosa dah, ia tetap berdosa, dan kita mengakui akan dosa tersebut, maka dengan dosa tadi timbul keresahan, kegelisahan, tak kekaruan, tak tentu hala. Maka bagaimanakah tata cara kaifiat untuk ia menghapuskan dosanya selain daripada bertobat? Bertobat ni menghentikan perbuatan dosa yang pernah dilakukan. Ya, contohnya dia berjudi, dia minum arak, dia mencuri. Bila dia nak bertobat, maka dia kena menghentikan perbuatan dosa tersebut. Nah, selain daripada itu, dia dah menghentikan, timbul lagi perasaan macam tidak merasa kepuasan, tidak merasa kecukupan, bukan tak yakin. Ya, Allah tu Al-Ghafur, sangat pengampun, Ar-Rahim, sangat pengasih. Tapi untuk kita beramal dengan hadis ni, kita mengerjakan solat 2 rakaat. Baik. Hadis yang berkaitan dengannya antara lain yang diriwayatkan dari Abu Bakar As-Siddiq dan Abu Darda radhiyallahu anhuma. Oh, ada hadis yang menganjurkan kita solat sunat 2 rakaat. Siapa yang meriwayatkan hadis tersebut bersumberkan daripada Abu Bakar. Siapa dia Abu Bakar? Kita sedia maklum, kita baca dalam sejarah sahabat Nabi yang paling akrab, yang paling hampir dengan Nabi,
Yang Nabi pernah memuji Abu Bakar ni, Allahu Akbar. Apa pujian Nabi? La wuzina imanu Abi Bakar li imanil alamin la raja imanu Abi Bakar. Kalaulah ditimbang iman Abu Bakar dengan iman seluruh penduduk alam ni, nescaya berat lagi iman Abu Bakar. Pujian Allah, pujian Rasulullah ni ke atas sahabatnya bukan sekadar pujian di lisan, tapi realiti, hakikat. Ini barangkali berbeza dengan kita memuji seseorang, tah ya tah tidak. Mungkin dipuji tadi dia nak bodek, ya, puji dia barangkali tak ikhlas, hanya dia sendiri yang mengetahui benar tak benar, ikhlas tak ikhlas. Tapi Nabi kalau memuji seseorang sahabatnya, realiti, hakikat, ya. Nabi puji kerana Allah, kerana hakikat, realitinya benar begitu. Abu Bakar. Kemudian hadis ini juga diriwayatkan oleh Abu Darda. Siapa dia? Abu Darda, sahabat Nabi. Walaupun dia agak terlewat masuk Islam, dia ni seorang peniaga. Tapi bila dia masuk Islam, ditinggalkan barang perniagaannya. Ya, dia seorang saudagar, seorang yang kaya raya, tapi dia tak heran dengan kekayaan, kemewahan, ditinggal. Mengikut catatan sejarah Abu Darda ni, waktu siang bila dia dah masuk Islam, dia rajin berpuasa, waktu malam rajin bertahajud. Lalu Nabi mempersaudarakan, mempertautkan dia dengan Salman Al-Farisi. Ya, nama Abu Darda tu Uwaimir bin Malik. Dia ni orang Ansar daripada kabilah Khazraj. Kerana orang Ansar pribumi Madinah ni ada dua kabilah, Aus dan Khazraj. Abu Darda ni daripada kabilah Khazraj. Dia meriwayatkan juga selain daripada Abu Bakar, tapi hadis ni hadis mursal. Kita kalau mengaji dalam ilmu mustalahul hadis ataupun ilmu usul hadis, hadis ni dia ada banyak, dia punya martabat, dia punya tingkatan. Apa maksud hadis mursal? Yang diriwayatkan oleh Abu Bakar dan Abu Darda radhiyallahu anhuma tadi, maksudnya dia munqati'. Apa maksud hadis munqati'? Terputus sanadnya dengan Nabi. Mudah pahamnya, hadis mursal ni maksudnya daripada Nabi asalnya, tapi bukan direct Nabi yang bercakap. Maka Abu Bakar dan Abu Darda yang mendengar mengolah bahasa tersebut. Faham? Kalau daripada lisan Nabi secara langsung, itu hadis Nabi. Dalam istilah mustalahul hadis namanya hadis marfu'. Hadis marfu' ni maksudnya Nabi langsung bercakap dengan lisannya. Olahan bahasa itu daripada awal sampai akhir, bagian Nabi yang bersabda. Contohnya, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Ini semua hadis Nabi. Nabi yang bercakap, Nabi yang bersabda. Adapun hadis mursal ni, Nabi bercakap, dua orang sahabatnya mendengar, langsung diolah bahasa tersebut, disandarkan kepada Nabi. Itu maksud hadis mursal. Boleh faham? Nabi bercakap, tapi diolah bahasa oleh dua orang sahabat Nabi tadi. Ya, Abu Bakar pun mengolah bahasa yang sama, termasuk Abu Darda. Baik. Juga dari Hasanul Basri. Hasanul Basri ni dia seorang tabi'in. Ya, dia orang Basrah. Dia tidak hidup sezaman dengan Nabi. Ada sebahagian ulama mengkaji dia hidup sezaman dengan Nabi, tapi dia tak pernah bertemu dengan Nabi sebab dia berada di Basrah. Nabi hanya berada di Mekah dan di Madinah. Walaupun dia sezaman dengan Nabi, tapi tak pernah bertemu dengan Nabi, maka ta'rif dan definisinya tabi'in. Ya. Baik. Artinya hadis ni juga diriwayatkan oleh Hasanul Basri. Sebab itu dinamakan Hasanul Basri. Basri itu maksud nisbah kepada tempat kelahirannya. Dari Rasulullah SAW, nak cerita hadis yang tentang solat 2 rakaat, solat taubat. Beberapa ulama banyak membicarakan masalah status kuat dan sahihnya hadis yang terkait dengan masalah ini. Artinya ulama berbeza pandangan dan pendapat. Ada yang menstatuskan hadis ini sahih, ada yang menstatuskan tidak, hadis ini dhaif. Tak apalah, kita tinggal bab tu dulu, kita baca hadis ni.
Hadis dari Abu Bakar dari jalur Asma bin Al-Hakam Al-Fazari dari Ali dari Abu Bakar As-Siddiq, dia berkata bahwasanya Nabi SAW bersabda, ma min rajulin yudhnibu dhanban thumma yaqumu fayatatahharu thumma yusalli wa fi riwayatin rak'atain thumma yastaghfirullah illa ghafarallahu lah. Tidaklah seseorang yang melakukan dosa itu, Nabi gunakan perkataan kalimah ma min rajulin. Apa maksud kalimah ma min rajulin? Tidak ada di kalangan mana-mana hamba Allah, walaupun asal maksud rajulin ini seorang laki. Bila sebut seorang laki, dia masuk kepada golongan perempuan, maka terjemahannya secara umum mana-mana di kalangan orang yang beriman, mana-mana di kalangan mereka yang mengimani Allah dan Rasul, walaupun asal maksud rajulin seorang lelaki. Dia berbeza dengan kalimah kaedah kalau disebut an-nisa imra'atun, an-nisa perempuan-perempuan, lelaki dia tak masuk. Atau imra'atun, imra'atun tu maksudnya perempuan, lelaki tak masuk. Tapi kalau sebut rajulun, perempuan pun boleh masuk. Ada ketikanya khususiah lelaki saja, tapi ada ketikanya merangkumi. Ini kalimah bahasa, ya. Jadi kalau kita mengaji dalam bahasa Arab, kadang-kadang kita jangan keliru. Betul lah maksudnya seorang lelaki, tapi perempuan juga boleh masuk dalam kategori lelaki, ya. Baik, mana-mana di kalangan manusia yudhnib dzamban, melakukan satu dosa, kata Nabi, kemudian dia bangkit, thumma yaqum, qaim, dia bangun, dia bangkit, fayatatahharu, dia membersihkan diri, maksudnya dia berwuduk, dia merasa dia ni bersalah, berdosa kepada Allah, langsung fayatatahhar, ya, dia berwuduk. Summa yusalli, setelah dia berwuduk sempurna, kemudian dia pun mengerjakan salat. Wa fi riwayatin, pada satu riwayat menyebut rak'atain, berapa rakaat? 2 rakaat 1 salam. Selesai dia solat 2 rakaat 1 salam, summa yastaghfirullah, kemudian dia pun beristighfar, ya, beristighfar, memohon keampunan hanya kepada Allah, illa ghafarallahu lah, melainkan Allah akan mengampuni segala kesalahan dan dosanya. Nah, sebab itu sahabat Nabi yang namanya Abu Hurairah, sahabat Nabi yang namanya Bilal bin Rabah, bila dia melakukan sesuatu pekerjaan, dia terasa macam dia berdosa, langsung dia berwuduk, dia sembahyang sunat wuduk. Sebagian ulama kata lepas dia berwuduk, dia terasa berdosa, dia sembahyang sunat taubat, ya. Ada 2 riwayat, 2 jalur. Satu bab menceritakan kelebihan Bilal bin Rabah sembahyang sunat wuduk, lepas dia berwuduk dia sembahyang sunat, maka sembahyang sunat itu namanya sembahyang sunat wuduk. Dan sembahyang sunat wuduk tidak ada waktu tahrim, tidak ada waktu yang ditegah, 24 hours, kerana dia termasuk kategori sembahyang sunat yang bersebab. Adapun sunat mutlak, sunat yang mutlak dia ada 4 waktu yang waktunya tahrim. Ini barangkali kita dah bahas dalam kuliah yang terdahulu. Tapi kalau sunat tu bersebab, dia tidak ada waktu tahrim, kecuali sembahyang sunat mutlak yang dilakukan di dalam Masjidil Haram, dia berada di hadapan Ka'bah Al-Musyarrafah, yang ini tidak ada tegahan, tidak ada larangan, sunat mutlak. Ini kelebihan orang yang berada dalam Masjidil Haram yang berhadapan dengan Ka'bah Al-Musyarrafah. Sunat mutlak tak ada waktu tahrim, hanya di satu tempat sahaja. Selain daripada tempat ni, ya, ada 4 waktu sunat mutlak yang dihukumkan haram, kerana ada hadis-hadis yang menegah, melarang, kecuali sunat yang bersebab, maka 4 waktu tahrim itu hukumnya tidak ditegah dan tidak dilarang. Ini semua kita dah bahas dalam kuliah yang terdahulu, tidak ada ulangan, ya. Baik, kita teruskan. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad At-Tirmizi pada bab
ma jaa fi shalah inda taubah, yang bermaksud mengerjakan solat ketika bertaubat. Demikian juga Ibnu Majah meriwayatkan dan Al-Humaidi dalam musnadnya, Abu Daud, Ibnu Syahid dalam targhibnya, Ibnu Hibban, At-Tabrani dalam kitab Awsat. Begitu juga Imam Al-Baghawi meriwayatkan, dan juga lain-lain di kalangan para ulama ahlul hadis, juga ulama ahlu tafsir. Tetapi hadis ini didhaifkan oleh Al-Bukhari dan Uqaili. Imam Al-Bukhari yang sangat cermat dalam penelitiannya hadis ni mendhaifkan hadis ni, walaupun banyak juga ulama yang mensahihkan. Demikian juga Uqaili, ya, juga mendhaifkan sama seperti Imam Al-Bukhari. Al-Hafiz Al-Mizi membantah pendapat Al-Bukhari dalam kitabnya Tahzibul Kamal, ya. Ada di kalangan ulama Al-Hafiz Al-Mizi membantah, ya, menolak pandangan pendapat Imam Al-Bukhari yang mendhaifkan hadis ini, dan dia menyebutkan hadis-hadis lain yang memperkuatkannya. Artinya Hafiz Al-Mizi ini tak bersetuju dengan pandangan pendapat Imam Al-Bukhari dan Uqaili yang mendhaifkan hadis tadi, ya. Dia membantah, bahkan dia berpendapat hadisnya sahih kerana ada syawahid. Apa maksud syawahid? Pengkuat orang yang pertama, pengkuat orang yang kedua, pengkuat orang yang ketiga, dan orang yang pertama, kedua, ketiga ni berlainan. Mereka tu semua ulama pengkaji hadis, ya. Mereka tak bersepakat tapi masing-masing mengkaji. Baik. Al-Hafiz Ibnu Katsir rahimallahu ta'ala juga menetapkan sahihnya hadis ini dalam tafsirnya. Bahkan Imam Ibnu Katsir rahimallahu ta'ala dalam tafsir Al-Quranil Azim mensahihkan, ya. Dia berkata, kami sudah menyebutkan jalur-jalur riwayat ini, adapun penjelasannya terangkum dalam Musnad Abu Bakar As-Siddiq, kumpulan hadis-hadis yang diriwayatkan dari Abu Bakar. Kesimpulannya hadis tersebut adalah hasan, yaitu yang dari jalur riwayat Amirul Mukminin Ali bin Abi Talib dan Abu Bakar As-Siddiq, khalifah Nabi SAW. Bermaksud, bila dibuat kesimpulan, ada yang mensahihkan, ada yang mendhaifkan, maka kesimpulannya hadis ini jatuh kepada title status hasan. Kan dia mula-mula sahih, yang kedua hasan, kemudian baru dhaif. Bermaksud hadis hasan ni masih boleh diterima pakai. Dia boleh beramal, dia boleh menyebarkan kepada orang lain pasal martabatnya hasan. Hasan ini dikurang sedikit daripada martabat yang pertama yang sahih tadi. Dari segi boleh tak beramal, boleh tak menyebarkan kepada orang lain, bahkan mengarahkan sama-sama mengambil faedah, ya, dibenarkan pasal title martabatnya adalah hasan. Hal senada dikatakan oleh Ibnu Adi dalam Al-Kamilnya. Dia menyebutkan jalur riwayat hadis tersebut adalah hasan, dan aku berharap hadisnya sahih. Hadis ini juga dihasankan oleh Al-Hafiz Musa bin Harun sebagaimana dikutip oleh Ibnu Hajar dalam kitabnya Tahzib. Hadis ini juga dihasankan oleh Imam Az-Zahabi dalam Tazkiratul Huffaz. Orang yang mengatakan sahihnya hadis tersebut adalah Al-Allamah Ibnu Baz dalam fatwanya, dan Al-Allamah Albani dalam takhrijnya atas hadis riwayat At-Tirmizi dan Ibnu Majah. Jadi ramai di kalangan para ulama ahlul hadis, mereka menghasankan, mensahihkan hadis tersebut. Maksudnya hadis yang kita baca tadi, orang ni berdosa langsung dia berwuduk, kemudian dia solat 2 rakaat, kemudian dia istighfar. Maksudnya boleh tak kita beramal dengan hadis ni? Jawapannya boleh. Pasal banyak ulama-ulama yang membenarkan kita beramal kerana martabatnya adalah sahih, paling tidak pun hasan, walaupun ada sebagian kecil ulama ahlu hadis mendhaifkan. Baik. Hadis Abu Darda yang diriwayatkan oleh Ahmad dan At-Tabrani dalam Awsatnya, dan hadis-hadis pendukung memperkuat dalam riwayatnya. Hadis itu disahihkan oleh Al-Albani dalam kitab sahihnya.
Hadis hasan mursal yang diriwayatkan oleh Al-Humaidi dalam musnadnya. Takhrij hadis di atas disebutkan secara ringkas, namun cukup untuk menetapkan bahawa hadis-hadis tersebut sahih menurut pendapat para hafiz, yakni pakar-pakar hadis, ya, pengkaji, penganalisa hadis. Dan ulama yang telah saya sebutkan sebahagiannya sesungguhnya pengetahuan yang hakiki yang benar adalah di sisi Allah. Ya, jadi ala kulli hal kita jangan berbalah dalam bab ni. Ya, tak apalah, mungkin dia mensahihkan hadis ni kerana dia berpegang kepada sekumpulan ulama yang ramai yang mensahihkan. Mungkin juga ada di kalangan orang yang mentaifkan, kita pun jangan menyalahkan dia. Dia berpegang pula kepada pandangan Imam Al-Bukhari, Imam Al-Uqaili, seorang ulama yang sangat teliti dan cermat. Artinya kalau dia dhaif tapi ada fakta, ada hujah, kita juga boleh menerima pakai. Cuma mungkin itu pandangan dia. Saya beramal kerana pandangan saya merujuk kepada ulama hadis yang mensahihkan. Tak apalah kamu kata dhaif, duduk diam-diam. Ya, baik. Kemudian tata cara kaifiat istighfar. Tata cara kaifiat istighfar ni, dia ada dua cara. Pertama, astaghfirullah, berhenti, full stop dekat kalimah Allah. Astaghfirullah, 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 berapa banyak pun sampai Allah. Yang kedua, astaghfirullahalazim, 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 berhenti dekat al-azim. Tetapi bila dikaji di antara dua hadis ni, kekuatan hadis yang berhenti dekat Allah itu lebih aqwa, lebih asah, lebih kuat dan lebih sahih. Kerana hadis yang menyebut Nabi beristighfar terhenti di atas kalimah Allah, riwayat Imam Muslim, bersumberkan daripada Thauban, salah seorang khadam pembantu Nabi. Ya, dalam kitab Sahih Muslim yang disyarahkan oleh Imam An-Nawawi menyebut perkara yang sama. Ya. Dan Al-Azim, astaghfirullahalazim, juga ada hadis riwayat Imam At-Tirmizi. Cuma dari segi kekuatannya. Ya, sebab itu kalau kita berada di negara-negara Arab, kebanyakan orang yang berada di negara Arab, mereka istighfar mereka hanya dua kalimah, astaghfirullah. Mereka hanya dua. Tapi di kawasan Asia ni kita ada tiga. Ya, di Singapura, di Indonesia, barangkali di Brunei, di Malaysia, Thailand dan seumpamanya, kita tiga, astaghfirullah al-azim. Bila dikaji dalam hadis, pasal apa ya Nabi astaghfirullah, astaghfirullah, dikaji-kaji oleh para ulama lughawiyah, ulama literal. Pasalnya begini, perhatikan baik-baik. Dalam hadis riwayat Imam Muslim, hadis yang lain, Nabi sebut begini, inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman wa man asaha dakhalal jannah. Yang bermaksud, sesungguhnya bagi Allah ada 99 nama yang indah. Allah ada 99 nama yang indah. Barang siapa yang menghafaznya, yakni memelihara, maksudnya beramal dengan nama-nama Allah, bersifat dengan sifat Allah. Contohnya Allah bersifat Ar-Rahman, Allah bersifat Ar-Rahim. Pemurahnya Allah, pengasihnya Allah, dia juga bersifat dengan sifat Allah walaupun tidak mutlak. Kita pun pemurah, kita pun pengasih, kita pun penyayang, kita pun pengasih, sama seperti sifat Allah. Dakhalal jannah, maka dia akan masuk syurga. Karena sifat-sifat yang Allah ni, yang baik-baik ni, Allah perintah kita supaya menurutinya, kecuali sifat-sifat yang khus, yang khususiah, khas kepada Allah. Contohnya Al-Mutakabbir, Al-Muta'ali, itu hanya Allah saja, kita tak boleh. Al-Mutakabbir, yang maha gagah perkasa, yang maha takabur, itu sifat Allah, itu khas, khususiah bagi dia. Atau Al-Ali, Al-Ali itu maksud maha tinggi, itu sifat dia, kita tidak dibenarkan. Tapi sifat-sifat yang baik bagi Allah kita boleh mencontohi, kita boleh menuruti walaupun tidak secara mutlak. Allah kalau pengasih penyayang kepada hambanya mutlak, kita tak begitu. Kita mungkin kasih sayang kita ke anak kita, ke isteri, ke suami, ibu, ayah,
Mungkin orang lain kasih juga, tapi kekasihan kita tidak seperti kita kasih dekat ibu, ayah, isteri, suami, anak-anak. Kasih juga, tapi dia punya presentation dia tu sangat berbeza. Berbeza dengan Allah. Baik. Kita nak kaji tadi pasal apa Nabi astagfirullah, astagfirullah tidak menambah al-azim. Kerana bila sebut astagfirullah 99 ada pada kalimah Allah. Ibarat kata kalau kita istighfar astagfirullah ada 99. Aku memohon keampunan kepada Allah. Yang Allah tu pemurah, pengasih, maha melihat, maha mendengar, maha berkuasa, menghidupkan, mematikan, yang menganugerahi rezeki. Tersimpul 99. Tapi kalau kita keluarkan astagfirullahalazim hanya satu. Aku memohon keampunan kepada Allah yang maha besar. Atau al-azim itu boleh diterjemahkan yang maha agung. Maksudnya kita dah mengeluarkan 98. Tapi boleh tak? Boleh. Kita jangan bertikam lidah, bertegang urat dalam bab ni. Yang ni pun boleh, yang ni pun boleh. Cuma yang lebih aula, yang lebih afdal yang begini. Tapi jangan disalahkan kalau ada yang berzikir sampai al-azim, dia juga nak mengagungkan, memperhebatkan, ya, memperbesarkan Allah. No problem. Baik, satu bab. Kemudian yang kedua, maaf, kita selalu istighfar ni astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Kita akan baca huwal hayyul qayyum baris dhammah. Tak ada whiteboard sini ya. Yang dulu ada whiteboard sini, jadi saya boleh tulis huwal hayyul qayyum. Tetapi sebenarnya yang paling tepat dibaca dengan fathah, wal hayyal qayyuma. Tuan-tuan, ibu-ibu yang dirahmati Allah, perhatikan, ini kitab Al-Azkar, kitab bahasa Arab, tapi tak apa, saya boleh terjemahkan. Kitab Al-Azkar yang dikarang oleh Al-Imam Al-Faqih Al-Muhaddith Muhyiddin Abi Zakaria Yahya bin Sharaf An-Nawawi Ad-Damsyiki. Ya, Al-Azkar ni karangan Imam An-Nawawi. Dia lahir ulida pada tahun 631 Hijrah, kemudian dia wafat tahun 676 Hijrah. Umurnya 45 tahun. Coba kita tengok. Dia menyebut tentang hadis Nabi, dan saya juga merujuk dalam kitab-kitab yang lain. Contohnya dalam kitab Dalilul Falihin. Dalilul Falihin ini syarah kepada Riyadus Salihin, ya, pengarangnya Imam An-Nawawi. Tetapi Dalilul Falihin ini kitab bahasa Arab, saya memiliki kitab ni, disyarahkan oleh Imam Syekh Muhammad Allan As-Siddiqi Asy-Syafi'i. Ya. Bila kita lihat hadis Nabi tentang istighfar, perhatikan ya. Diriwayatkan oleh Imam Abu Daud, kita ni bahasa Arab saya terjemahkan. Imam Abu Daud At-Tirmizi daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qala, barang siapa yang berkata, ya, barang siapa yang berzikir astaghfirullah. Tengok, ini Nabi yang sebut, ya, astaghfirullah alladzi la ilaha illa huwal hayya, barisnya bari atas, wal hayyal qayyuma wa atubu ilaih, ghufirat dzunubuh wa in kana qad farra minaz zahab. Barang siapa yang beristighfar astaghfirullah alladzi la ilaha illa huwal hayyal qayyuma wa atubu ilaih, nescaya diampunkan dosanya sekalipun dia lari daripada medan pertempuran. Qad farra minaz zahab. Kemudian qala al-Hakim hadza haditsun sahih ala syartil Bukhari wa Muslim. Kata di Imam Al-Hakim, hadis ini adalah hadis sahih atas syarat Imam Al-Bukhari dan Muslim. Hadis ini diriwayatkan oleh Abu Daud tadi, At-Tirmizi, bersumberkan daripada Abdullah ibn Mas'ud, sahabat Nabi. Maksudnya hadis ini hadis marfu'. Ya, Nabi yang bercakap, Nabi yang bersabda, Nabi yang beristighfar. Baik. Kemudian kata Imam Al-Hakim, hadis ini sahih mengikut syarat Imam Al-Bukhari dan
Imam Muslim, wa hadzal bab wasi'un jiddan, dalam bab ini sangat luas. Nah, yang saya nak sebutnya, boleh tak kalau kita istighfar kita baris dengan depan dhammah, astaghfirullah alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Boleh tak? Jawapannya boleh. Tetapi yang lebih tepat 100% wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Mengapa dan kenapa? Saya lihat dalam kitab Dalilul Falihin dibahas oleh ulama lughawiyah. Sudah tentu bila Nabi baca baris atas, Nabi orang Arab, dia menyebut dalam bahasa Arab, bahasa dia yang lebih faham. Bila sebut Al-Hayyul Qayyum, nak memaksudkan Allah. Astaghfirullah. Sebab itu astaghfirullah, perhatikan baik-baik. Astaghfirullah, aku memohon keampunan kepada Allah. Yang Allah itu alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Tidak ada Tuhan melainkan Dia. Siapa Dia? Allah itu Allah al-hayya. Allah itu hidup. Yang hidup Allah itu ditafsirkan dalam surah Al-Hadid juzuk yang ke-27 pada ayat yang kedua. Pada ayat yang ketiga, wal awwal wal akhiru waz zahir wal batinu wa huwa bikulli syai'in alim. Hidupnya Allah itu Dia yang awal, wal akhiru, dan Dia juga yang akhir, waz zahiru, Dia yang zahir, wal batin, maksudnya hidup Allah tidak ada permulaan dan tidak ada pengakhiran. Kerana bila sebut dia Allah ni dalam surah Asy-Syura ayat yang ke-11 menyebut laisa kamitsli syai' wa huwas samiul basir. Sebut dia tentang Allah, tidak ada yang seumpama apapun, tidak ada yang seumpama apapun dengan Dia. Dia Maha mendengar lagi Maha melihat. Maksudnya bila sebut dia Allah, ma huwallah, apa dia Allah, siapa dia Allah, maka jawapannya ta'rif. Bila sebut Allah, ma huwallah ma siwal alam, selain daripada alam. Artinya masih hidup di permukaan bumi Allah ni, apa yang ada di permukaan bumi, apa yang kamu lihat, apa yang kamu dengar, apa yang kamu khayalkan masih hidup di dunia, itu semua bukan Allah. Yang wujud, yang tak wujud, yang kamu lihat, yang kamu khayalkan, yang kita khayalkan ni kita tak nampak, kita boleh angan-angankan, kita boleh khayalkan. Selama mana kamu hidup di permukaan bumi ni, semua bukan Allah. Datuk, kita hanya dituntut, diperintah meyakini, mempercayai Allah, full stop. Tafakkaru fi khalqillah wala tatafakkaru fi zatillah fatahliku. Nabi menyebut dalam hadis ni, walaupun hadis ni sebagian ulama kata rankingnya adalah hadis dhaif. Pahamkan hadis ni, yang bermaksud fikirkan olehmu apa-apa yang Allah ciptakan, apa yang Allah jadikan, apa yang Allah ciptakan, fikir. Tapi kata di Nabi, wala tatafakkaru, kamu jangan fikir tentang zat Allah. Bila kamu fikir tentang zat Allah, Nabi bagi jawapan, fatahliku, kamu akan binasa. Pasal akal kita tak mampu memikirkan Allah. Cukup sekadar mengimani, meyakini Allah Maha melihat, Allah Maha mendengar, Allah Maha berkuasa, Allah tu wujud, Allah tu Tuhanku, aku diperintah oleh Tuhanku menyembah Dia, memohon, meminta hanya kepada Dia. Cukup sekadar itu, lain tidak. Kan? Pasal nak dikaji, diselidiki, dianalisa, tak mampu. Maka sebab itu Al-Hayya tadi, Allah yang Maha hidup. Allah hidup, Allah tak bermula, tidak berakhir, berlainan dengan kehidupan makhluk. Kemudian Al-Qayyum, Al-Qayyum ni gagah perkasanya Allah. Wa huwa bikulli syai'in alim, Dia yakni Allah, bikulli syai', dengan tiap-tiap sesuatu, the all everything, syai' Maha mengetahui. Cukup. Ya. Sebab itu Nabi orang Arab, dia bersabda dalam bahasa Arab, dia yang lebih faham. Tetapi tidak juga menjadi kesalahan dari sudut i'rab, dari sudut lughawiyah. Kita berzikir, kita baca Al-Hayyul Qayyum, tak salah. Cuma mungkin presentation dia 99/100.
Betul tak kalau waktu istighfar astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum? Betul, cuma 99/100. Tapi kalau ada yang zikir allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih 100/100. Pasal dia zikir sama macam Nabi. Faham tak? Kita dedahkan perkara yang seumpama ni, kita bukan nak tafrik, tetapi kita nak bagi tahu macam ni pun boleh, macam ni pun boleh. Kamu yang tak pernah dengar orang zikir macam ni, kamu jangan mudah-mudah menyalahkan, kerana dia juga ada sandaran dan nas. Ya, sama juga kalau kita mengaji dalam ilmu fiqh. Dah masuk waktu 5 minit lagi ya. Baik. Bermaksud kesimpulannya, boleh zikir macam ni, boleh zikir macam ni. Baik, kita lihat tentang kelebihan orang yang beristighfar. Kita ada lagi 5 minit. Kita memanfaatkan masa. Ya, masa sangat mencemburui kita. Itu bahasa yang mudah kita dengar, yang kerap kita dengar. Dalam hadis riwayat Imam Abu Daud, Nabi sebut begini, bersumberkan daripada Ibnu Abbas radhiyallahu an. Ibnu Abbas ni adalah sepupu Nabi, ranking yang kelima yang banyak meriwayatkan hadis, 1660. Dia wafat dekat Taif. Ya, ketika Nabi wafat umurnya 13 tahun, tapi dia sahabat yang banyak meriwayatkan hadis sebab dia kerap bersama dengan Nabi. Baik. Kata di Ibnu Abbas radhiyallahu an, dia mendengar Nabi SAW bersabda, man lazimal istighfara, barang siapa yang membiasakan dirinya, lazimal istighfar, lazim atau lazim, membiasakan dengan istighfar, dia kerap, ja'alallahu lahu min qalid dayyikin makhraja, maka Allah akan menjadikan baginya setiap yang sempit, qalid dayyik, setiap yang sempit, makhraja, ada jalan keluar. Dia kerap istighfar, kelebihan yang pertama, dia sempit, Allah bagi jalan keluar. Wa min kulli hammin faraja, dia dalam keadaan keluh kesah, gundah gulana, tak karuan, faraja, Allah akan rongkai kegelisahan, tak karuan tu Allah akan rongkai. Nah, yang ketiga kata di Nabi, warazaqahu min haitsu la yahtasib, Allah akan bagi rezeki jalan yang tak disangka-sangka. Allahu Akbar. Dan bila sebut rezeki ni sesuatu yang mengembirakan, dia tidak terkhusus kepada wang ringgit, bukan. Kita mungkin tasawur kita sebut rezeki wang ringgit, sebut rezeki wang ringgit, tidak. Rezeki ni maksudnya sesuatu yang mengembirakan, contoh kesihatan yang baik, anak-anak yang soleh dan solehat, suami yang baik, isteri yang baik, ibu ayah, jiran tetangga yang baik, kerja yang baik, bos kita juga alhamdulillah dia boleh memahami apa kehendak kita, kesusahan kita, itu rezeki. Kelebihan orang yang membiasakan istighfar. Nah, istighfar tadi saya dah sebut, boleh astaghfirullah atau astaghfirullahalazim, kalau nak sempurna seperti yang disebutkan tadi. Ya. Nah, kita kerap istighfar pagi, tengah hari, petang, malam. Dalam hadis kan Nabi sebut, ada 2 hadis, keduanya sahih. Wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilaihi fil yaum akthar min 70 marrah. Demi Allah, aku ni istighfar dan aku bertaubat kepada Allah dalam masa sehari semalam lebih daripada 70 kali. Hadis yang lain menyebut mi'ata marrah, lebih daripada 100 kali. Itu Nabi. Nabi maksum. Pasal apa Nabi istighfar? Berdosa tak? Tidak. Tapi nak ceritanya, title ranking hamba kepada Allah, bersifat dengan sifat merendah diri, walaupun tak berdosa, Nabi tetap istighfar, tetap bertobat. Nah, bagaimana kita yang berdosa? Kita lebih aula, lebih diperintahkan lagi untuk istighfar dan bertobat. Wallahu a'lam. InsyaAllah kita sambung kuliah kita di masa yang akan datang. Ada 3 minit lagi. Ingat dah habis dah. Tu yang kita laju sikit. Tapi tak terbabas kita insya-Allah. Tak apalah ya, 3 minit ni kita berhenti dululah ya, insya-Allah. Nanti masuk babnya, nanti kita panjang lagi. Ya, mudah-mudahan sedikit semuanya yang kita sampaikan menambahkan ilmu, keimanan dan ketakwaan. Apa yang baik kita amalkan, yang tidak baik kita istighfar, memohon keampunan kepadanya. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.